Ah, masak Avenue untuk pergi nak review satu cafe. Cafe tu pokok. So kat sini ada pokok untuk OTD. Kat sini boleh. Jom. Jom kita pergi. Okay, ini view dia. Dia apa dah lagi ni? Tak ada. Tak ada.
Satu apa? Meter. Meter lah. Sos spaghetti. Okay, sos lah. Okay. Minyak dah sos dia, tapi tanpa sos pun dah sedap. Dia sebab dia ada sos dah ada. So, lama dia ada berbola. Lem. Lem. Macam berbola daging lah. Berbola daging kambing lah. Kambing lah? Oh. Boleh lah. Masih lama je kalau punya kambing ni. Cici dapat lepak.